Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita untuk sesi kali yang ke-6 Saya pun baru pakai baju Melayu lepas solat tarawih Selamat menyambut Ramadan al-Mubarak kepada para pendengar sekalian. Kita masih dengan tajuk PKS dan kesempitan tunai. Cuma kali ini saya nak bincangkan tentang insentif aliran tunai oleh pihak kerajaan kepada PKS. Insentif banyak. Tapi yang penting yang berkaitan dengan PKS, terutamanya firma kecil dan juga firma mikro. Yang pertama, jangan lupa kerajaan telah menyediakan geran 1,000 kepada PKS untuk belajar menjual di e-dagang. Jadi kena faham beza geran dengan pinjaman. Pinjaman kalau dalam skim insentif kerajaan, firma kena bayar balik. Tapi ini geran memang tak payah balik. Dapat tak payah balik, guna terus pakai. Jadi ada geran sebanyak 1,000 untuk firma mula belajar, mula menjual dalam e-dagang. Yang popular kat Malaysia Lazada dengan Shopee lah, ada banyak. Tapi dua tu yang popular, yang saya pun biasa guna, biasa beli barang. Tapi hanya terhad 10,000 sahabat. Jadi siapa cepat dia dapat. Yang kedua, ada geran khas 3,000 untuk pengusaha mikro. Mikro ni jumlah pekerja kurang dari 5 orang ataupun jumlah pendapatan tahunan kurang dari 300,000. Jadi pihak kerajaan telah menyediakan dana geran khas, geran 300,000. Jangan lepaskan peluang ini. Geran dapat, memang tak payah bayar. Jadi perkara yang ketiga, kerajaan juga telah menyediakan yang berkaitan aliran tunai, nak mengurangkan tekanan aliran tunai kerana tak ada jualan, tak ada perabatan sepanjang tempoh PKP. Subsidi upah ada 600, 800, 1,200. Ini bergantung kepada saiz organisasi. Dia kena semak balik dengan kerajaan apa syarat dan sebagainya. Antara yang saya ingat syaratnya adalah tak boleh berhentikan pekerja dalam tempoh sekian dan sebagainya. Yang keempat, untuk kontraktor kerajaan yang tidak dapat meneruskan operasi kerana tempoh PKP ini, kerajaan telah menyediakan insentif untuk membayar gaji pekerja kontraktor kebersihan dan makanan. Kontraktor makanan ni macam restoran, kedai makan di institusi kerajaan. Jadi sebab mereka tak ada langsung duit masuk dan sebagainya, kerajaan akan bayar gaji pekerja-pekerja mereka. Okey, yang kelima, kita ada caruman untuk pekerja swasta, ada caruman majikan, ada caruman pekerja. Untuk mengurangkan tekanan aliran tunai ini, kerajaan telah bagi kebenaran kepada majikan-majikan, pengusaha-pengusaha PKS untuk berunding dengan KLSP. Untuk caruman majikan itu yang kena bayar tiap-tiap bulan itu, sama ada ditangguhkan, strukturkan balik caruman ataupun jadualkan semula caruman. Okey, yang keenam, ada ansuran-ansuran cukai perabatan yang dibayar oleh firma-firma PKS. Jadi kerajaan juga telah bagi penangguhan, tangguh ansuran cukai perabatan pada bulan April sampai bulan Jun untuk firma-firma PKS. Yang ketujuh, untuk firma yang mempunyai 10 pekerja ke atas, dia ada bayaran-bayaran yang dipanggil levy HRDF. Levy 1% berdasarkan jumlah upah tetap dan allowance tetap bulanan, ada kadar 1% tu kena bayar kepada tabung pengguna sumber manusia. Jadi kerana masalah aliran tunai dalam firma-firma sekarang, kerajaan kalau dalam PKS ni biasanya sama ada kecil sederhana lah, sebab pekerja 10 dah ke atas. Pengecalan bayaran dengan levy. Jadi tak payah bayar langsung levy untuk selama 6 bulan, dari April sampai September. Apa tu pula kemudiannya? Untuk industri pelancongan yang mula-mula terjejas ni, dalam pakej rangsangan yang pertama, dia ada geran padanan industri pelancongan 50 juta. Jadi pastikan hotel-hotel kecil, hotel-hotel bajet, pengusaha-pengusaha Shelley dan sebagainya bincang bagaimana nak merebut dana padanan industri pelancongan 50 juta. Banyak tu, Okey, kemudian yang 9 ni semua orang tahu. Yang ni paling popular. Moratorium 6 bulan kalau firma ada pinjaman dengan institusi kewangan. Jadi ini jangan lupa. Jangan tak ambil, kena ambil. Jadi apa lagi? Nombor 10. Nombor 10 ni untuk premis perniagaan di bawah agensi kerajaan, di bawah pihak kerajaan, syarikat berkaitan kerajaan. Kerajaan bagi pengecalan cukai, pengecalan sewa premis. Jadi guna manfaat ini, tak payah bayar, duit tak payah nak bayar sewa. Untuk yang pihak swasta, mana shopping kompleks, untuk yang pihak swasta dan sebagainya, ini kerajaan minta kalau boleh pihak-pihak swasta juga memberi sama ada
memberi pengecualian atau mengenakan kadar sewa yang lebih rendah. Di yang ke-11, ini mungkin ramai yang tahu juga, pengusaha PKS boleh dapat diskaun elektrik 15 ke 50%. Ini berdasarkan tahap penggunaan. Dan yang ke-12 adalah skim kredit mikro. Ini sekali lagi untuk pengusaha mikro saja. Mikro, bila kata pengusaha mikro, maksud dia pekerja kurang dari 5 orang ataupun jumlah pendapatan tahunan kurang dari 300,000. Jadi ada skim kredit mikro, kadar charge-nya adalah 0%. Maksudnya berapa banyak kita pinjam, macam itulah kita bayar balik. Ini ada melalui Bank Simpanan Nasional dan juga Tekun. Ini je sikit sebanyak insentif yang berkaitan aliran tunai yang disediakan oleh pihak kerajaan. Sebanyak dalam menghadapi masalah krisis ekonomi berkaitan dengan COVID-19 ini. Saya rasa itu banyak lagi skim insentif lain, tapi sekarang ini yang penting yang berkaitan dengan aliran tunai. Contohnya banyak dana tabung berkaitan pinjaman yang disediakan oleh pihak kerajaan. Ini kena cari, kena ada insentif untuk cari dan juga lihat kaji bagaimana firma-firma PKS nak ambil insentif-insentif ini. Saya rasa setakat itu saja dahulu untuk kali ini. Kita jumpa lagi untuk sesi yang seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.